Fa iza qadaitum, ke apabila kalian telah menyelesaikan salat, apabila qadaitum, menunaikan sekalian kamu as-salatah, telah selesai menunaikan sembahyang, dalam keadaan, maksud di sini dalam keadaan ketakutan, peperangan, sesuai dengan yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka fazkurullaha, hendaklah kamu ingat akan Allah Subhanahu wa taala. Jangan kamu putuskan akan zikrullah. Hendaklah mana kamu ingatlah akan Allah taala setelah menyelesaikan sembahyang. Di sini maksudnya zikir dengan sembahyang di sini dipisahkan. Sama makna kata setengah zikir, sembahyang tu zikir. Di sini setelah sembahyang zikir, makna dia lain. Sembahyang zikir, makna zikir. Fazkurullah, ingatlah Allah Ta'ala setelah menyelesaikan salat tadi, qiyaman, sewaktu berdiri, wa qu'udan, dan sewaktu duduk, wa ala junubihim, dan di waktu kalian berbaring, ya, ataupun bertelentang, sebagai pengganti atas segala yang kamu alfa, mana segala kelalaian melakukan baik dalam rukun, sunat, ab'ad, sunat, hayat maupun adab-adabnya lah. Maknanya zikrullah itu menampung, menjadi penampal bagi kekurangan-kekurangan dalam sembahyang tadi. Kerana kamu melakukan salat dalam kondisi genting, dalam keadaan ketakutan, jadi tidak sebagaimana sembahyang biasa. Kemudian fa'izat ma'nantum, kemudian apabila kamu telah merasa aman dan ketakutanmu sudah hilang, maka faqimus salatah, maka dirikanlah sembahyang dan sempurnakanlah pelaksanaannya sembari memperhatikan semua syarat dan adab-adabnya, dan dengan menjaganya sebaik-baik. Dan kamu harus memperhatikan bahawa inna salata, sesungguhnya sembahyang, salat itu mendekatkan kamu kepada Rabbmu. Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Sembahyang yang menjadikan silatul bainal abdi wa rabb, kontak hubungan, connect qalbi kita dengan Allah Subhanahu wa taala tu, sembahyang tu. Ila kanat 'alal mu'minina, adalah ke atas orang-orang mukmin yang meyakini, yang beriman dengan keesaan Allah taala, dan senantiasa menghadapkan segenap anggota dan organ tubuh ke arah keesaannya. Mana menghadapkan tawajuh, itu maksudnya zahir dan batin, hadapkan kepada zat yang maha sempurna. Jadi adalah sembahyang tu kepada orang mukmin ialah kitaban mawqutah, adalah kewajipan yang tertentu waktunya. Maknanya kewajipan yang mempunyai muaqqat, mempunyai waktu-waktu tertentu. Jadi sebuah kewajipan yang memiliki waktu tertentu yang terbatas. Salat wajib dilakukan oleh setiap mukallaf kerana ia menyatu dengan tauhid. Kerana sembahyang itu maknanya ada lambang pentauhidan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Sembahyang itu merupakan merapatkan diri, silah bainal abdi wa rabbih, kontak hubungan antara hamba dengan Tuhan, atau menyatukan dalam tauhid.
Maknanya dalam sembahyang adalah merupakan lambang tauhid, mengesakan Allah Subhanahu wa taala. Kita tidak sembah melainkan dia. Kita tidak mengabdikan diri melainkan dengan dia. Qala Allah Ta'ala wa la tahinu fi ibtigha'il qaum. ولا تهنوا في ابتغاء القوم إن تكونوا تعلمون فإنهم يعلمون كما تعلمون وترجون من الله ما لا يرجون وكان الله عليما حكيما ولا تهنوا في ابتغاء القوم. Janganlah berhenti lemah. Mana jangan kamu merasakan lemah semangat dalam bertempur dengan musuh, ataupun bersikap lemah ibtigha'il qaum, pada mengejar kaum kafir yang memerangi kamu, yang memerangi kalian. Mereka mengalami hal yang sama denganmu, yaitu in takunu ta'lamun fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun. Jika kamu menderita, mana susah, kesakitan dalam bertempur dengan mereka, maka sungguhnya mereka juga ya'lamuna kama ta'lamun. Mereka juga menderita kesakitan sebagai mana kamu menderita kesakitan. Dalam peperangan sama, kita susah, dia pun susah kan? Sama-sama menghadapi suasana yang sama, iaitulah susah sama susah, berembas sama berembas. Maknanya dua antara muslimin dan orang kafir. Maknanya kita jangan rasa maknanya lemah semangat. Kita kena terus jihad, jangan lemah semangat. Dan satu lagi keistimewaan yang orang kafir tu tak dapat, menatangkapi yang tak dapat, kita ada. Apa dia? Iaitulah watarjuna minallahi ma la yarjun. Ini menatangkapi tadi. Ya, watarjuna minallah, dan manfaat serta keuntungan perang akan kembali kepadamu kerana kamu mengharap dari anugerah Allah Ta'ala demi menolong agamanya dan meninggikan kalimahnya. Apa yang tidak mereka harapkan, yang ni mereka tak ada. Ya, sebab tu orang kafir orang yang paling penakut berperang. Ya, kalau ikut daripada penerangan Quran, orang kafir lah yang paling pengecut, paling penakut berperang. Kecuali kalau dia berperang, dia punya senjata lebih daripada kita. Ya, alat-alat dia berganda-ganda daripada kita, baru dia berani perang. Kalau sama-sama, tidak berani dia kan. Ya, sebab dia pergi nak balik. Orang mukmin kalau pergi terus pergi, nak pergi terus. Orang mukmin bila pergi perang, dia kalau boleh tak nak balik, syahid terus. Ya, orang kafir ni dia pergi berperang, tapi pergi dia rasa dia boleh menang, dia pergi. Lepas tu berlipat-lipat ganda dia punya kuat, dia punya apa, tentera dari macam senjata yang bukan berkali ganda, senjata yang tak boleh guna pun dia gunakan juga. Itu cara dia. Sebab apa? Dia pergi takut mati. Itu maknanya. Sebenar hakikat itulah. Jadi maknanya perasaan tadi sakit, susah dalam peperangan sama je. Ya, orang Islam ada menatang kafir pun dia kena juga benda sama tu. Tapi yang ada kelebihan pada kita, yang tak ada pada dia, iaitulah kita mengharap ada kontak hubungan dengan Allah Ta'ala. Maka benda tu yang tak ada pada dia, sebab dia kafir, dia mata hati dia buta, tak beriman. Benda-benda ni tak ada pada dia. Allah. Kunna wa kana Allahu aliman hakimah. Dan adalah Ta'ala memberi kalian taufik untuk berperang serta memerintahkan hal itu. Adalah Allah Ta'ala tu aliman, maha mengetahui kekuatan dan keteguhanmu
lagi pula hakiman, hakimah maha bijaksana atas apa yang dia perintahkan dan dia larang kepadamu, maka jadilah dia sebagai pelindung bagi diri kamu. Serahkanlah semua urusanmu kepadanya, laksanakanlah semua yang dia perintahkan dengan sukarela dan sepenuh hati. Apa yang diperintahkan, juang jihad terus. Adapun kalbi kita bergantung kuat dengan dia. Itu cara yang ditunjukkan oleh Al-Quranul Karim. Jadi keistimewaan orang yang mukmin berperang semua didapat. Ya, dia balik terus, tak balik-balik lagi pun dia dapat ganjaran besar, dia balik pun dia dapat ganjaran besar. Dia terbunuh dia dapat ganjaran besar, syahid dia membunuh pun dia dapat confirm jaminan syurga. Sebab pembunuh dengan dibunuh takkan sekali kedudukan dia di akhirat. Manakala dibunuh orang kafir, menatang kafir itu mana tempat dia? Neraka Jahannam tu. Maka orang mukmin tempat di dalam syurga. Atau mana perbezaan antara keuntungan besar yang diberikan oleh orang beriman bila mereka berjuang pada jalan Allah Ta'ala. Inna anzalna ilaikal kitaba bil haqq litahkuma bainan nasi bima arakallah wa la takun lil khainina khasima. Inna anzalna, sesungguhnya kami, yakni Allah SWT, dia sebut kami. Ada juga orang main lawyer buruk, dia kata Tuhan tu tunggal, ni kami ramai. Jangan Tuhan nak jawab. Allah Ta'ala tunggal kan, dia kata kami mana ramai, tapi Tuhan tu banyak lah. Kena watak Zahra. Nahnu tu ada dua makna. Nahnu, mana kami tu, mana nahnu tu maksud dia apa? Satu mutakallim ma'a ghairihi, mutakallim ma'a ghairihi, mana dia bercakap ada orang lain, mana kami ramai. Satu lagi dia seorang tapi bukan ramai, tapi limu'azzim nafsah, kena membesarkan akan kami, dia seorang dia. Mana membesarkan diri. Ini dia pakai sini. Maknanya bila Allah Ta'ala sebut kami, nahnu khalaqnakum, kami menjadi kamu, bukan makna ramai. Mana Ta'ala membesarkan akan dirinya, mentakzimkan akan diri. Sebut di sini, inna, sesungguhnya kami. Anzalna, kami menurunkan daripada makam kemurahan dan kebaikan kami. Kami turunkan ya ilaika, kepadamu wahai Rasul yang paling sempurna, itulah Nabi besar kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Turunkan Alkitab, iaitu kitab pembeza antara kebenaran dan kebatilan. Mana siapa nak bezakan, nak kenal mana batil, mana hak, mana batil, buka Quran, akan nampak terang sinaran penyuluhan Al-Quran. Tapi kalau dia tak buka Quran sampai ke mati, boleh tak kenal mana jalan batil, mana jalan hak. Dan kebatilan itu bercampur dengan kebenaran yang jelas. Bila Allah turunkan Al-Quran itu, sifat dia apa? Tibyanan likulli syai'in wa hudan wa rahmah. Dia memberikan penjelasan bagi semua masalah dan menjadi hudan sekaligus membawa rahmat. Itu sifat Al-Quran Al-Karim, tibyan. Maksudnya mereka yang tidak berpandu pada Quran, dia tidak ada apa? Pembeza. Dia pakai sapu. Ya, akhir jadi gulungan apa manggil? Serba boleh manggil. Gulungan serba boleh panggil apa? Serba boleh, semua boleh apa kan? Liberal lah. Liberal semua boleh, ni boleh. Pasal kanan kiri semua boleh. Dan bercampur dengan kebenaran dan jelas. Bil haqqi litahkuma bainan nas. Allah Ta'ala menurunkan kepada Nabi besar kita kitab Al-Quran ialah untuk menjelaskan kepada kita, turunkan dengan sebenar, litahkuma bainan nas, dengan hak supaya apa? Tahkuma, engkau memutuskan, menghukumkan perkara di antara manusia dengan adil. Kerana tidak ada keadilan kalau tidak makna berpandu kepada Al-Quran. Kalau dasar dia tidak Quran, dia jangan sebut adil lah.
Adil bohong ni. Kau nak keadilan ke tak adil, memang tak adil. Kau tak pakai Quran tak ada adil, bohong ni. Nak keadilan dalam Quran ni dia. Kerana itulah jalan Allah Ta'ala yang paling lurus dan mana lempang, khususnya bima arakallah, dengan apa yang telah Ta'ala perlihatkan, ya, beritahukan dan menasihatkan kepada kamu. Tuhan punya kan, segala makhluk dia yang punya. Dia lebih mengetahui, ya, selok-belok dan penyelesaiannya. Wala takun lil khainina khasima, dan janganlah kamu menjadi penentang orang-orang yang tidak bersalah demi kepentingan para pengkhianat dan engkau membela mereka. Jangan, ya, kita menjadi golongan yang tersebut yang telah membela jalan yang tidak betul, tenggelam dalam kesesatan maknanya. Allah. Kemudian wastaghfirillah innallaha kana ghafurar rahimah, dan mohonlah keampunan, rayulah kemaafan, keampunan kepada Allah Subhanahu wa taala atas tindakan menuduh orang tidak bersalah, ya, terutama utusan Allah Ta'ala yang termulia wa Rasulullah SAW. Mereka tuduh berbagai-bagai tuduhan. Mereka labelkan Rasul sebagai berbagai label. Warakta jamaah, tahu kamu pecah belahkan dia. Rasul dia kata pemecah belah masyarakat, gila. Dah habis tak ada arah lagi, Majnun, gila pun dia label kat Nabi kan. Itu semua dia panggil tuduhan-tuduhan palsu yang jahat. Itu semua maknanya keluar daripada kegelapan, kekotoran hati yang jahil, ya, golongan jahiliah. Kalau telah hantarkan yang terhebat, dia boleh jawab gitu. Sekaligus pula menjadi pada kita sebagai tasniah, penyejuk jiwa. Kalau Rasul hebat diuji begitu, kita kalau kena ujian pun tak ada apalah kan. Rasul yang hebat pun ujian dia lagi kencang, difitnah, dilabelkan dengan tak senonoh dan sebagainya. Maka orang-orang ni Allah kata minta ampunlah kepada Allah Subhanahu Wa Taala, ya, kesalahan-kesalahan mereka tu. Takut uslub Quran itu, Quran terangkan kemurkaan azab Allah maha dahsyat, siksaan dia tidak terhingga. Kemudian dibuka balik belakang, ya, Allah Ta'ala maha pengampun, maha pengasih. Itu dua. Ya, sejahat mana pun kalau dia bertobat balik, dia undur balik, dia insaf balik, Allah Ta'ala terima. Itu maknanya uslub yang digunakan oleh Quran. Innallaha, sesungguhnya Allah SWT yang maha melihat isi hati hambanya itu, ya, terutama pada orang-orang munafik yang mereka ini menyembunyikan benda yang dalam kalbi mereka. Kana ghafura, adalah maha pengampun bagi orang-orang yang mohon keampunan, mohon ampun kepadanya, serta Allah Ta'ala rahimah, maha penyayang bagi orang-orang yang ikhlas ketika memohon ampun kepadanya. Ya, maknanya mohon keampunan tadi Allah Ta'ala akan buka. Dan ayat diturunkan berkenaan dengan Tu'mah ibnu Ubaid daripada Bani Zahfar yang mencuri sebuah baju besi daripada tetangganya, jiran dia yang bernama Qatadah bin Nu'man. Jadi baju besi itu diletakkan dalam karung tepung. Disebabkan adanya lubang pada benda itu, lalu menitik baju besi itu kepada seorang Yahudi, Zaid bin Sahn. Ketika Qatadah berdiri, ia mengira bahawa baju besi itu adalah di tangan Tu'mah. Ia pun meminta darinya, tetapi Tu'mah menyangkal, sehingga Qatadah menggeledah rumah Tu'mah dan tidak berhasil menemukan benda miliknya. Dan Tu'mah bahkan kemudian bersumpah pula bahawa tidak mengambil baju besi itu, dan ia sama sekali tidak mengetahui tentang benda tersebut. Bersumpah. Qatadah akhirnya meninggalkan Tu'mah, tapi ia mengikuti jejak tepung sampai akhirnya tiba di rumah Yahudi. Di tepung tadi masuk baju besi, tepung tu berkoyak baju. Di tepung tu nampak dia di jalan. Ada rekod ni kesan dia. Sampai ke rumah Yahudi dan menemukan baju besi miliknya di situ.
Lalu ia berkata, Tu'mah menitip baju besi ini kepadaku. Tu'mah yang hantar baju ni kata. Jadi pernyataannya itu dibenarkan oleh beberapa Yahudi lain yang menjadi saksi. Jadi Banu Zahfar lalu berkata, ayolah kau ikut bersama kami menemui Rasulullah SAW. Saat itu mereka mengatakan bahawa Rasulullah SAW pasti akan berdebat untuk menyalahkan sahabat mereka. Mereka berkata, kalau kau tidak mendebatnya, nasai dia biasa dan dipermalukan. Ketika mereka tiba di hadapan Rasulullah SAW, ternyata baginda memiliki keinginan untuk membela si Muslim dengan berdebat orang Yahudi. Tapi tiba-tiba datanglah Jibril alaihissalam menyampaikan ayat. Rasulullah SAW pun menyesali niat dan langsung memohon ampun kepadanya. Itu maknanya apa? Disuruh kita ni menyelidiklah ayat. Qala ta'ala wa la tujadil 'anil ladzina yahtanuna anfusahum. Innallaha la yuhibbu man kana khawanan athima. Dan janganlah engkau berdebat wahai kaum yang diutus dengan kebenaran bersama orang-orang yang benar. Jadi dia cerita tadi memanglah mukmin orang muslim tadi yang benar, ya. Sebab dia dicuri baju tadi, dia serukkan dengan Yahudi. Tapi mana secara zahir tidaklah dalam bersifat ini, maknanya apa? Kita letakkan hukum zahir dia. Nahnu nahkumu bizawahir wallahu yatawalla sarair. Kita menghukum dengan zahir, Allah yang menguruskan akan batin dia. Berlaku dalam banyak kisah-kisah. Di antara bila dijalankan keadilan Islam itu, akhirnya orang Yahudi itu masuk Islam. Ya. Sayyidina Ali sendiri ikut satu riwayat yang mana baju dicuri oleh Yahudi. Jadi bila pergi pada hakim di zaman itu, mengatakan mana tanda saksi. Dan Ali kata memang tu baju dia, memang baju dia. Tapi saksi dia tak dapat. Kalau saksi tak dapat dia, tak dapat dipulangkan, tak ada saksi. Maka orang tengok keadilan itu, maka orang yang mencuri tadi terasa di hati dia kecantikan Islam. Akhirnya dipulangkan baju itu dan dia mengucap kalimah syahadat. Itu di antara keistimewaan hikmah hukum Allah Subhanahu Wa Taala yang maha adil. Wala tujadil, dan jangan kamu bermujadalah, berdebat wahai kau yang diutus, wahai Rasul, untuk kebenaran bersama orang-orang yang benar. Anil ladzina yahtanuka anfusahum, alladzina yahtanuna anfusahum, untuk membela pelaku kebatilan tadi. Alladzina yahtanuna anfusahum, orang-orang yang mengkhianati diri mereka dengan melakukan pengkhianatan lalu menuduh orang lain berdusta. Innallaha, sesungguhnya Allah Ta'ala telah mengutusmu di atas kebenaran. La yuhibbu man kana, Allah Ta'ala tidak, maknanya suka, tidak kasih. La yuhibbu man kana khawanan athima. Khawanan maknanya tidak menyukai orang-orang yang selalu berkhianat, lagi pula azim, yang melakukan akan maksiat, melakukan akan dosa, itu menipu orang lain dengan menyelamatkan diri sendiri dan banyak dan orang ramai, dan untuk menyembunyikan kejahatan dari mereka itu ketika manusia sedang berada dalam puncak kebodohan dan kesesatan. Artinya antara kisah menunjukkan beri pengajaran besar keadilan Islam dan kecantikan hukum Allah Subhanahu Wa Taala. Kemudian yastakhfuna minan nas wa la yastakhfuna minallah wa huwa ma'akum iz yubayyituna ma la yarda minal qaum wa kana Allahu bima ya'maluna muhita.
Dan satu lagi ayat di sini Allah menyatakan mereka berusaha menyembunyikan pengkhianatan. Dia buat khianat, dia nak sembunyi. Sembunyi dengan orang boleh, dengan Tuhan mana boleh. Tu. Mereka berusaha menyembunyikan pengkhianatan mereka daripada manusia dengan jauhnya hubungan mereka dengan orang banyak. Wala yastakhfuna minallahi wa huwa ma'hum. Tetapi mereka tidak boleh menyembunyikan pengkhianatan itu daripada Allah Ta'ala, kerana Allah Ta'ala ma'a berserta dengan dia di mana saja kita tak lepas dengan ilmu Allah Ta'ala dan seterusnya. Dan dia maha mengawasi mereka lebih dekat daripada mereka dibandingkan dengan urat leher. Aqrabu min hablil warid. Mereka sendiri lebih dekat daripada urat leher mereka. Urat leher kita dekat, Allah Ta'ala lebih dekat maknawi, bukan dekat hisi macam kita ni, jarak bukan. Kerana ilmu dalam ilmu Tuhan, tak ada satu pun terlepas daripada pengetahuan Allah Ta'ala zahir dan batin. Ya, itulah iz yubayyituna ma la yarda minal qaul. Ketika di malam hari mereka membuat tipu muslihat dan mengatakan secara curang, ya, ucapan yang tidak dia Allah redha kerana dusta dia, menuduh orang yang tidak bersalah, memberi kesaksian yang palsu, sumpah yang bohong, ya, dan semacamnya, ya, macam cerita dalam kisah tadi lah. Dia bersumpah apa-apa dan dia yang mencuri, bukan? Ya itulah berkenaan dengan tokmah tadi, kan? Jadi peristiwa tu dia sanggup bersumpah mengatakan tidak, padahal benda sebaliknya. Semua tu dia tak boleh lari dengan orang, dia bolehlah tipu, tapi wa kana Allahu bima ya'maluna muhita. Ya, Allah Subhanahu Wa Taala dengan apa yang mereka lakukan meliputi apa yang mana mereka kerjakan, termasuk berbagai bentuk kebatilan palsu seperti itu. Ya, mana sungguh tidak ada sesuatu pun yang luput dari ilmu Allah Ta'ala. Semua dalam ilmu dia. Kita panggil ta'aluk inkishaf, nyata terang dalam ilmu Allah Ta'ala sebelum ada makhluk dah siap. Itulah kehebatan sifat kesempurnaan Allah Ta'ala yang maha dahsyat. Kemudian antum haula ijadaltum anhum fil hayatid dunya ila akhir ayat. Sadaqallahu alazim.